Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dihormati sekalian, apa kabar semua? Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan bersama ahli keluarga, anak-anak, cucu-cucu berada dalam keadaan sehat, selamat dan sentiasanya berada bersama iman, bersama Islam, bersama ihsan. Pagi ini, di hari yang mulia ini, saya ingin menyambung lagi renungan Jumat dengan membaca sepotong lagi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya berbunyi, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yuqdhafa fin nar." Artinya, para penonton yang hormati sekalian, 3 perkara yang apabila terdapat dalam diri seseorang, maka ia akan merasakan manisnya iman. Menjadikan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya lebih dicintainya melebihi selain keduanya. Mencintai seorang yang tidak dicintai kecuali kerana Allah. Membenci dirinya kembali kepada kekufuran, sebagaimana bencinya ia kembali dilemparkan ke dalam api neraka. Para penonton yang hormati sekalian, ada 3 perkara di situ. Pertama disebut, daripada 3 perkara itu, yang pertama ialah menjadikan Allah dan Rasul lebih dicintainya melebihi selain keduanya. Allah, Rasul. Terbayang dalam kalimat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Aku naik saksi bahawa sesungguhnya Muhammad itu pesuruh Allah. Allah, Muhammad. Para penonton yang mati sekalian, bagi seorang Muslim seperti saudara, bagi seorang Muslim seperti saya, kedua-duanya tidak dapat dipisah. Allah dan satu lagi ialah Rasulullah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran 30 juzuk, 114 surah. Bagi memudahkan, ulama mengatakan ada 6,666 ayat. Bayang saudara, itulah yang menjadi panduan hidup kita. Panduan hidup saudara sebagai petani, itu dia. Panduan hidup saudara sebagai pekerja-pekerja kilang, itu dia. Panduan kehidupan saudara sebagai kumpulan middle class, kumpulan pertengahan, itulah dia. Panduan sebagai kehidupan saudara yang mempunyai kedudukan di kelas atasan ataupun di upper class, itulah dia. Panduan orang perempuan, itulah dia. Pandangan orang laki-laki, itulah dia. Pandangan manusia zaman Nabi hampir 1500 tahun yang dulu, itulah dia. Pandangan zaman kita sekarang ini 2013 ini, itulah dia. Apa dia? Pandangannya tidak lain dan tidak bukan gabungan di antara keagungan Allah dan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya nak mengatakan tuan-tuan dan puan, tidak ada agama dalam dunia, tak ada agama yang lain. Ada gabungan yang hebat ini antara Allah yang menjadikan dunia, yang menjadikan langit, yang menjadikan bumi, yang menjadikan cakrawala. Allah yang saya sebut beberapa siri yang lalu, Allah yang tidak beranak dan tidak diperanakkan, Allah yang tunggal itu. Kemudian memberikan wahyu melalui Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa Nabi Muhammad diutuskan ke permukaan bumi ini? Tidak lain dan tidak bukan untuk menunjukkan suri contoh tauladan akhlak yang terbaik. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Tidaklah aku diutus ke permukaan bumi melainkan untuk menunjukkan budi pekerti akhlak yang baik. Akhlak apa dia? Sebagai ayah, akhlak ayah, contoh Nabi Muhammad. Sebagai ibu, akhlak ibu, contoh para isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga Nabi Muhammad sendiri. Sebagai peniaga, contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak tipu timbangan, tak tipu duit, tak tipu barangan, tak tipu merchandise. Itu dia. Sebagai pentadbir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penguasa negeri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai rakyat jelata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penunggang kuda yang memacu kudanya untuk merempuh dalam gelanggang jihad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ibadahnya, contoh ibadahnya,
contoh ibadahnya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, yang kedua disebut tadi, menjadikan Allah dan Rasulnya lebih dicintai melebihi selain keduanya. Yang keduanya, mencintai seorang yang tidak dicintai kecuali kerana Allah. Saya cinta isteri saya kerana Allah. Saya cinta mak dan ayah saya kerana Allah. Saya cinta sahabat-sahabat saya kerana Allah. Saya cinta teman-teman yang bekerja dengan saya kerana Allah. Saya cinta teman-teman sesurau, semasjid, semadrasah dengan saya kerana Allah. Saya cinta teman-teman sekilang dengan saya, sepejabat dengan saya. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cinta manusia-manusia yang seangkatan dengan saya misalnya, seperjuangan dengan saya, seassociation dengan saya, sepertubuhan dengan saya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang disebutnya kita bertemu kerana Allah dan kita berpisah pun kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dapat para penonton yang hormati Rasulullah, kita apa pun yang kita lakukan, sama ada kita berdua, sama ada 20 orang, sama ada 200 orang, sama ada 2,000 orang, sama ada 20,000 orang, sama ada 2 juta orang, pertemuan itu mestilah didorong kerana Allah. Dan kita berpisah daripada pertemuan itu pun kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau pertemuan itu tidak didorong kerana Allah dan berpisah bukan kerana Allah, takut-takut pertemuan itu tidak diredai oleh Allah, tidak diiktiraf oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu diharapkan dalam mana-mana pertemuan nanti insya-Allah kita akan bacakan satu hadis yang antaranya menyebut ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih, orang yang selalu bertemu kerana Allah dan juga berpisah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian disebut membenci dirinya kembali kepada kekufuran sebagaimana bencinya kembali dilemparkan ke dalam api neraka. Ini minta-mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala siang malam kita berdoa siang malam. Apa dia? Supaya tidak ada unsur kekufuran dalam diri kita. Supaya tidak ada pemikiran kekufuran dalam diri kita. Supaya tidak ada langkah kekufuran daripada kaki kita. Supaya tidak ada menggamit dengan tangan kita, menggamit kekufuran bagi tangan kita. Supaya dalam hati kita tidak ada terlintas kekufuran dalam hati dan benak pemikiran kita. Jadi para penonton yang dihormati sekalian, sebab itu mari kita istiqamah. Ajak isteri, ajak suami, ajak anak, ajak adik, ajak abang, ajak kakak, ajak keluarga terdekat, ajak keluarga jauh, ajak seluruh umat. Mari kita mentaati hanya perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita menyayangi Allah, menyayangi Rasulnya, berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita tegakkan masyarakat Islam. Mari kita menegakkan daerah Islam. Mari kita menegakkan negeri Islam. Mari kita menegakkan negara Islam. Mari kita berusaha sedaya upaya setakat yang kita mampu sebelum kita dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjadi satu unsur. Kita menjadi satu daripada juzuk-juzuk kecil yang berjuang bersama-sama untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton yang hormati sekalian, itulah yang dapat disampaikan di hari yang mulia ini, hari yang disebut, saya ulang balik, sebagai Ummul Ayyam, ibu segala hari. Mudah-mudahan apa yang diberikan ini mendapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.